Alright guys, assalamualaikum semua. Okay, yang mana peminat Cahaya Basker, saya lah daripada Cahaya Basker Official. Okay, untuk maklumat korang semua, sekarang saya berada di Restoran Pak Abu Ikan Bakar di Sepak. Okay, kita orang selalunya kita orang berperform di Bukit Bintang. Sekarang kita orang perform dekat Restoran Pak Abu Ikan Bakar. Macam-macam jenis makanan ada kat sini. Korang kena sampai dan korang kena tengok kita orang perform pada malam hari ini. Alright, nak saksikan seterusnya, tunggu selepas ini. Okay. Nantikan kami sebentar lagi di Pak Abu Restoran Ikan Bakar. Okay. Hai, saya Apai, main drum untuk Cahaya Buskers. Kita tengah tunggu setup, jadi kita akan on lah. Okay, itu ya. Maybe on the floor, yeah.